Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. PBD Sibu terletak di Blok 3, Tingkat 6, Wisma Persatuan. Ia menawarkan beberapa perkhidmatan seperti tertera di layar. Berikut adalah struktur organisasi PBD yang diketuai oleh Encik Wong Chung Kong. Visi, misi, objektif PBD dan piagam pelanggan UBS seperti pada layar. Kumpulan Swan punya 9 ahli dan tubuhkan pada 5 Disember 2007. Tonggak kumpulan dipilih merentasi unit dengan pelbagai kemahiran dan kebolehan. Tertera adalah logo dan moto kumpulan. Pencapaian tertinggi, Johan peringkat negeri dan tempat ketiga Convention KMK peringkat kebangsaan 2008 dan 2009. Bukti penyertaan ditunjukkan melalui komitmen ahli dalam menjalankan tugas. Purata kehadiran ahli 93.1% sepanjang 24 siri mesyuarat dan penilaian ahli sebelum KMK. Pelaksanaan projek yang berkesan berlandaskan kitaran PDCA iaitu Plan Oktober hingga Disember 2009, Do Disember 2009 hingga Januari 2010, Check Februari 2010, Action Mac 2010 dan carta perbatuan pada layar. Pemilihan masalah berdasarkan kriteria pada layar melalui brainstorming 10 masalah telah dikenal pasti iaitu guru dan kakitangan sokongan datang lambat ke sekolah. Maklumat berulang menyebabkan kelewatan proses penempatan dan pertukaran murid. Minit mesyuarat lambat diedarkan. Komputer yang rosak lambat dibaiki. Bil-bil bayaran RMT lambat dikemukakan oleh pembekal. Surat yang terima lambat diagihkan. Kenderaan tidak senggara mengikut jadual. Maklumat murid prasekolah tidak dapat dikesan. Talian utama telefon tidak mencukupi dan mesin pengimbas kehadiran tidak berfungsi dengan baik. Melalui kaedah SMART, 4 daripada 10 masalah telah disenarai pendek berdasarkan bukti, huraian dan persetujuan ahli kumpulan. Masalah pertama, maklumat berulang menyebabkan kelewatan proses penempatan dan pertukaran murid. Urusan ini mengambil masa lebih kurang 1 jam. Penyimpanan maklumat secara manual sering menimbulkan masalah dan memakan masa yang lama. Pegawai perlu mencari maklumat bagi memastikan ia tepat dan sahih. Jika maklumat tidak tepat, kemungkinan murid ditempatkan di sekolah yang bukan pilihan ibu bapa. Perkara ini sering berlaku jika permohonan dihantar melalui pos di mana sekolah dan ibu bapa tidak menyemak status permohonan mereka dengan pegawai meja di PBD. Akibatnya, ibu bapa terpaksa menyemak keputusan penempatan dan pertukaran di beberapa buah sekolah dan PBD. Ini menimbulkan kesulitan dan kesesakan ruang pejabat. Statistik di layar menunjukkan berlakunya maklumat berulang. Masalah kedua, minit mesyuarat lambat diedarkan. Ia diedarkan seminggu sebelum mesyuarat yang berikutnya dan bertentangan dengan PKPA 1991-2004. Masalah ini berlaku disebabkan pencatat minit lambat menyiapkannya, mengakibatkan ahli mesyuarat tidak dapat membuat tidak susul. Pengerusi tidak dapat mengesan keputusan yang telah diambil terhadap perkara yang telah disetujui. Statistik pada layar menunjukkan 19 kes minit lambat diedarkan. Masalah ketiga, komputer yang rosak lambat dibaiki. Pegawai mesti mengisi kipas 9 untuk membuat aduan kerosakan dan diserah kepada pegawai meja untuk diperiksa. Kemudian diserah kepada pegawai aset untuk pengesahan. Pegawai meja mohon nota minta untuk mendapat pesanan kerajaan. Penyelenggaraan dapat dilakukan dalam masa 7 hari jika ada peruntukan dan prosedur ditepati. 18 kes lambat berlaku sebab pegawai terlibat tiada di pejabat, bebanan tugas lain atau tiada peruntukan menyebabkan proses penyelenggaraan melebihi masa yang ditetapkan. Masalah keempat, kenderaan tidak disenggara mengikut ketetapan dalam buku panduan pengguna dan prosedur MSISO 9001-2008. Penyelenggaraan kenderaan mesti dibuat pada jarak 5,000 km atau 3 bulan dari tarikh penyelenggaraan sebelumnya atau mana yang terdahulu. Dalam keadaan semasa, keadaan ini tidak berlaku seperti ditunjukkan pada layar disebabkan oleh perancangan yang kurang tepat dan perjalanan di luar jangkaan. Kadangkala masalah ini berlaku disebabkan oleh faktor luaran seperti kekurangan peruntukan. Akibatnya, keberangkalian kenderaan rosak amat tinggi. Jika ini berlaku, kos membaiki akan meningkat. Daripada analisis data senarai pendek masalah menunjukkan kes maklumat berulang mempunyai kekerapan tertinggi iaitu 42 kes berbanding dengan yang lain. Kami menggunakan rajah Pareto dan carta bar aduan pelanggan untuk membuat pemilihan tajuk. Daripada rajah dan carta tersebut, kami bersetuju memilih masalah ini sebagai tajuk projek.
Pemilihan ini selari dengan objektif PPD, piagam pelanggan UPS, dan kutipan data masa lampau. Kami menggunakan kaedah 5W1H untuk menjelaskan istilah teknikal, definisi, dan latar belakang masalah projek. What? Masalah berulang bermaksud maklumat yang muncul lebih daripada sekali ataupun maklumat yang bertindih. Kelewatan bermaksud urusan penempatan dan pertukaran murid yang melebihi 10 minit dari masa dokumen itu diterima oleh pegawai meja. When? Semasa urusan penempatan dan pertukaran murid yang dijalankan sepanjang tahun. Way. Unit pengurusan sekolah, tingkat 6, Wisma Persatuan Sibu. Why? Tiada sistem pengesanan, penyimpanan dan pemprosesan data yang berkesan. Who? Semua pegawai di UPS, semua murid sekolah rendah dan menengah, ibu bapa dan masyarakat. How? Pegawai meja tidak dapat mengesan maklumat berulang kerana urusan penapisan maklumat dibuat secara manual dan melibatkan bilangan murid yang terlalu ramai. Carta alir penempatan dan pertukaran murid menunjukkan keadaan, piawaian dan semasa yang berlaku di UPS. Terdapat 115 buah sekolah dengan 50,003 orang murid seperti pada layar. Projek Rintis ini dijalankan di SMK Kampung Nangka, Sibu Jaya dan Bukit Lima dengan enrollment murid seramai 1,298 orang. 3 orang pegawai dan 2 orang PT mengurus 10,000 orang murid ke tahun 1 dan tingkatan 1 dan permohonan pertukaran murid lebih kurang 1,000 orang sepanjang tahun. Sebelum ini, urusan dilakukan secara manual menyebabkan penempatan dan pertukaran berulang berlaku. Keran semasa menunjukkan 43 kes berlaku di sekolah rintis. Sasaran projek mengurangkan 43 kes maklumat berulang kepada 10 kes dari bulan Januari hingga Februari 2010 atau 76.7% selaras dengan piagam pelanggan dan prosedur kerja UPS. Pemilihan tajuk menepati kehendak pelanggan dan objektif PPD Sibu sesuai dengan tema ke arah meningkatkan kepuasan pelanggan dengan menguruskan penempatan dan pertukaran murid mengikut pilihan ibu bapa. Punca-punca masalah dikenal pasti dengan menggunakan pendekatan YY analysis. Rajah sebab akibat satu menunjukkan 5 faktor utama yaitu manusia, persekitaran, bahan, kaedah, dan alatan menjadi penyebab utama kepada masalah yang berlaku. Daripada faktor utama di atas didapati, 11 punca yang mungkin menyebabkan berlakunya maklumat berulang ialah cuai, sikap, tidak mahu menghadiri kursus, barang selalu hilang, bahan tidak mencukupi, kelulusan lambat, maklumat tidak dapat dikesan, file bertaburan, kerja menjadi lambat, tiada peruntukan, dan pegawai berkongsi mesin cetak. Melalui verifikasi punca, 3 daripada 11 punca yang mungkin telah diterima oleh kumpulan iaitu cuai. Ada borang permohonan tidak ditangani oleh guru besar, ibu bapa atau PPD. Ada juga ibu bapa menghantar permohonan melalui pos, pihak sekolah dan juga serahan tangan dan tidak menyemak dengan pegawai meja tentang status permohonan mereka. Semasa pemantauan dan pemeriksaan fail dilakukan, didapati oleh ada ibu bapa yang menghantar borang permohonan lebih daripada sekali. Selain itu, terdapat juga maklumat murid yang tersalah type. Maklumat tidak dapat dikesan. UPS tidak mempunyai sistem pengesanan dan penyimpanan maklumat yang baik dan mantap. Sistem pengurusan file dan maklumat murid masih disimpan secara manual. Masa untuk mencari maklumat dan file agak lama. Pegawai meja dan PT tidak dapat mengurus jika berlaku maklumat murid yang bertindih ataupun berulang. Daripada 300 sampel yang dikaji, didapati 43 kes maklumat berulang berlaku disebabkan tiada sistem pengesanan dan penyimpanan maklumat yang baik dan mantap. File bertaburan, bilik file yang sempit menyukarkan urusan penyimpanan file dengan kemas. Ada file ditimbun untuk menjimatkan ruang. Ini menyebabkan file tidak tersusun. Dapatan ini diperolehi semasa pemeriksaan berkala bilik file oleh pegawai yang ditugaskan. Rajah sebab akibat 2 menunjukkan 3 punca yang paling mungkin telah dikenal pasti yaitu cuai, maklumat tidak dapat dikesan, dan fail bertaburan. Kami telah mengenal pasti 10 cadangan penyelesaian kreatif dan inovatif, iaitu beri bimbingan dan bantuan sepanjang masa, mengadakan pemantauan berkala, mengadakan lawatan penanda aras, mengadakan kursus peningkatan profesional, bangunkan sistem pengesanan dan penyimpanan maklumat secara elektronik.